Selamat datang semua ke sesi kita. Hari ni kita nak bincangkan satu topik penting dalam sejarah kita, iaitu bab 5, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kita akan cuba faham macam mana ia ditubuhkan, apa ciri-cirinya dan kesannya selepas penolakan Malayan Union tu. Ya, betul tu. Persekutuan Tanah Melayu 1948 atau PTM 1948 ni, ia memang satu titik perubahan lah dalam sejarah negara. Ia menggantikan Malayan Union yang kita tahu kan banyak kontroversi dan ia membentuk asas kepada negara kita hari ini. Satu proses yang menarik sebenarnya. Okey, mari kita mulakan perbincangan bab 5.1. Latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Fokus utama kat sini, penubuhan Jawatan Kuasa Kerja pada 25 Julai 1946 kan? Ya. Jawatan Kuasa Kerja ni sangat penting. Ia ditubuhkan khusus untuk merangka Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang baru. Ahli-ahlinya pun bukan calang-calang. Ada wakil Raja-Raja Melayu, ada wakil UMNO dan pegawai kanan British. Kira macam satu pasukan khas lah. Jadi, ini macam satu usaha gabungan lah, ya? Bukan satu pihak je yang buat keputusan. Tepat sekali. Ia langkah rundingan. Selepas bantahan yang begitu hebat terhadap Malayan Union tu, kan, kena cari jalan tengah. Nak damaikan kehendak orang Melayu, terutamanya Raja-Raja dan UMNO, dengan kepentingan British sendiri. Jadi, kenapa Jawatan Kuasa Kerja ni dilihat sebagai langkah pertama yang signifikan ke arah PTM 1948? Sebabnya, ia secara rasmi memulakan proses perbincangan, proses penggubalan struktur pentadbiran baru. Yang penting, struktur baru ini diharapkan lebih diterima oleh penduduk tempatan berbanding Malayan Union yang ditolak habis-habisan tu. Ia buka pintu rundingan secara rasmi. Okey, nampak macam satu usaha British nak cool down keadaan lah kan? Tapi, ceritanya tak habis kat situ. Ada tentangan lain pula muncul. Kali ni dari Putra MCJA. Ini plot twist yang menarik ni. Siapa sebenarnya Putra MCJA ni dan apa masalah mereka dengan Jawatan Kuasa Kerja tadi? Okey, Putra MCJA ni sebenarnya gabungan dua kumpulan besar. Putra tu, Pusat Tenaga Rakyat, ini wakil nasionalis Melayu yang boleh kata lebih radikal sikit lah. MCJA pula, All Malaya Council of Joint Action. Ini gabungan pelbagai pertubuhan bukan Melayu. Jadi, kenapa mereka tak puas hati? Besar rakyat, terutamanya dari pihak diorang, tak didengari langsung dalam proses penting nak tentukan masa depan Tanah Melayu ni. Mereka nampak Jawatan Kuasa Kerja tu macam eksklusif sangat. Hanya British, Raja-Raja dengan UMNO je. Macam mana dengan suara lain? Jadi, diorang bukan setakat bantah kosong je lah. Ada buat apa-apa tindakan? Oh, mestilah ada. Mereka bukan jenis duduk diam. Pada Julai 1947, Putra AMCJA ni keluar dengan draft perlembagaan mereka sendiri. Namanya Perlembagaan Rakyat. Perlembagaan Rakyat. Macam mana rupa cadangan diorang tu? Mesti lain dari yang Jawatan Kuasa Kerja buat kan? Lain salad. Ini yang menariknya, cadangan diorang ni, berani dan jauh ke depan untuk zaman tu. Bayangkan, diorang cadang satukan Tanah Melayu dengan Singapura sekali. Jawatan Kuasa Kerja tak sentuh pun bab ni. Wow, satukan dengan Singapura. Lagi? Diorang nak kerajaan pusat yang kuat, Dewan Perundangan yang dipilih rakyat sepenuhnya. Raja-Raja Melayu, kekal. Tapi sebagai raja berperlembagaan. Maknanya, kuasa tu pada rakyat. Pasal kewarganegaraan pun, diorang cadang bagi sama rata je untuk semua yang anggap Tanah Melayu ni rumah diorang. Siap cadang nama kerakyatan tu Melayu. Inklusif betul kan? Konsep Melayu untuk semua. Itu memang radikal. Kan? Lepas tu, bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Ada juga sebut pasal nak jaga kemajuan orang Melayu. Siap ada cadangan bendera sendiri, warna merah putih. Ini memang menunjukkan satu dinamik politik yang sangat kompleks masa tu, ya. Ada gabungan nasionalis Melayu radikal dengan kumpulan bukan Melayu cuba cari jalan bersama. Tapi, apa jadi dengan Perlembagaan Rakyat ni? Diterima ke? Walaupun ia satu usaha yang hebat, diterbitkan Oktober 1947, tapi akhirnya British tolak mentah-mentah. Alasan British, cadangan tu terlalu bercanggah dengan apa yang diorang nak untuk Tanah Melayu. Diorang lebih selesa dengan draft Jawatan Kuasa Kerja. Jadi Perlembagaan Rakyat ni tinggal jadi sejarah je lah.
Satu visi alternatif yang tak kesampaian. Baiklah, sekarang mari kita masuk bab 5.2. Faktor-faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa sebenarnya yang tolak semua pihak ke arah ni? Okey, faktor-faktornya ada beberapa yang utama. Boleh kata 3 lah. Pertama, sudah tentu penentangan orang Melayu terhadap Melayan Union. Kedua, cadangan daripada Raja-Raja Melayu dan UMNO sendiri. Dan ketiga, yang ni menarik sikit, sokongan daripada pentadbir British. Penentangan orang Melayu tu memang jelas lah kan? Rasanya semua tahu pasal ni. Raja-raja, cendekiawan, MMO semua bersatu menentang. Sampai ada ahli parlimen British, siapa nama dia? Gammons dan Rhys Williams datang tengok sendiri bantahan tu. Betul, memang kuat penentangan tu. Dan dari situ datang pula faktor kedua. Cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO. Mereka bukan sekadar bantah kosong, mereka ada cadangan. Nak satu bentuk persekutuan, statusnya taraf naungan, bukan tanah jajahan, macam Malayan Union. Mereka nak perjanjian baru dan paling penting, kedudukan Raja-Raja Melayu dipulihkan. Itu tuntutan utama. Menarik. Tapi yang pasal sokongan British tu, kenapa pula British nak sokong PTM 1948 lepas mereka sendiri yang bawa Malayan Union? Ada udang sebalik batu ke? Soalan yang bagus. Sebenarnya, ia gabungan beberapa sebab. British pun kena pragmatik. Pegawai tinggi British nampak PTM 1948 ni sebagai cara nak wujudkan keamanan, kestabilan. Lepas perang kan, keadaan tak menentu. Kestabilan ni penting untuk kemajuan ekonomi Tanah Melayu, biji timah getah. Itu sumber penting untuk British pulihkan ekonomi mereka lepas Perang Dunia Kedua. Jadi, lebih kepada kepentingan ekonomi dan kestabilan lah ya? Boleh kata macam tu, tapi ada juga faktor lain. Tekanan antarabangsa pun ada. Piagam Atlantik PBB tu pasal dekolonisasi. Dan mereka juga kena akur dengan penentangan hebat orang Melayu. Kalau teruskan Malayan Union, mungkin lagi teruk keadaan. Jadi PTM 1948 ni kira macam kompromi terbaik untuk semua pihak pada masa tu. Jaga kepentingan British, tapi pada masa sama, tenangkan orang Melayu. Okey, faham. Sekarang mari kita ke bab 5.3, ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa yang membezakan PTM 1948 ni dengan Malayan Union? Ciri-cirinya merangkumi beberapa aspek penting. Pentadbiran, kuasa Raja-Raja Melayu, perundangan dan juga kewarganegaraan. Kalau dari segi pentadbiran, macam mana? Okey, pentadbiran. PTM 1948 ni, dia gabungkan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat, iaitu Pulau Pinang dan Melaka. Singapura pula, dia kekal sebagai tanah jajahan British yang berasingan. Ketua pentadbiran persekutuan ialah Pesuruhjaya Tinggi British. Kuasa dia masih besar. Tapi kuasa Raja-Raja Melayu, ada perubahan ke dari Malayan Union? Itu perubahan besar. Kuasa Raja-Raja Melayu memang dipulihkan. Satu institusi penting ditubuhkan iaitu Majlis Raja-Raja. Walaupun kuasa eksekutif utama masih di tangan Pesuruhjaya Tinggi, Majlis Raja-Raja ni bagi suara kepada Raja-Raja. Sultan juga kembali berkuasa untuk mengesahkan rang undang-undang di peringkat negeri. Ini penting. Bagaimana pula dengan kewarganegaraan? Ini kan isu paling sensitif masa Malayan Union dulu. Apa jadi dalam PTM 1948? Ya, isu kewarganegaraan ni memang dirombak. Boleh kata ia diperketatkan berbanding Malayan Union. Prinsip jus soli yang longgar tu diubah. Ada 2 cara utama nak dapat kerakyatan PTM 1948. Satu, melalui kuat kuasa undang-undang. Ini automatik untuk rakyat raja di negeri Melayu dan rakyat British di negeri Selat. Cara kedua ialah pendaftaran, tapi syaratnya lebih ketat. Kena lahir dalam persekutuan, kena tinggal lama, kalau tak silap saya 15 tahun dalam tempoh 20 tahun sebelum mohon. Kena ada kelakuan baik, faham adat tempatan dan boleh bertutur bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Jadi, memang lebih ketatlah. Jadi, adakah ciri-ciri ni semua memenuhi tuntutan orang Melayu sepenuhnya masa tu? Atau masih ada yang tak puas hati? Ia satu kompromi kan? Macam kita cakap tadi, kedudukan raja-raja memang dipulihkan, hak istimewa orang Melayu pun diiktiraf, syarat kewarganegaraan diketatkan. Itu semua memenuhi sebahagian besar tuntutan utama orang Melayu dan UMNO. Tapi, kuasa Pesuruhjaya Tinggi British masih sangat besar. Jadi, ia bukan kemerdekaan penuh lagi, tapi satu langkah penting ke arah tu. Masih ada ruang untuk rundingan lanjut. Okey, jelas di situ. Sekarang kita ke bahagian akhir, bab 5.4.
kesan-kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa impak utama PTM 1948 ni? Penubuhan PTM 1948 ni bawa beberapa kesan penting. Yang paling utama, ia berjaya stabilkan keadaan politik Tanah Melayu lepas huru-hara Malayan Union tu. Ia juga, macam kita sebut tadi, mengembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai institusi penting. Dan pasal kedudukan istimewa orang Melayu tu? Ya, PTM 1948 secara rasmi mengiktiraf kedudukan istimewa orang Melayu dan pada masa yang sama menjaga kepentingan sah kaum-kaum lain. Ini satu formula penting yang kita lihat kesannya sampai sekarang. Selain tu, ada kesan lain? Ada. Ia membuka ruang kewarganegaraan kepada orang bukan Melayu walaupun dengan syarat yang lebih ketat. Ini meletakkan asas kepada konsep kewarganegaraan pelbagai kaum di negara kita. Dan satu lagi kesan yang sangat penting, PTM 1948 ni mewujudkan asas untuk kerjasama antara kaum. Kerjasama kaum, macam mana tu? Dengan adanya kestabilan politik bawah PTM 1948, ia jadi platform untuk rundingan lanjut ke arah kemerdekaan. Dan untuk capai kemerdekaan, kerjasama semua kaum sangat diperlukan. Ini yang kemudiannya membawa kepada penubuhan Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum atau CLC. Itu adalah permulaan penting kerjasama politik antara kaum Melayu dan bukan Melayu. Jadi, kalau nak simpulkan, apakah kesan paling signifikan PTM 1948 ni dalam jangka masa panjang? Pada pandangan saya lah, kesan paling utama ialah PTM 1948 ni menjadi batu loncatan yang sangat kritikal ke arah kemerdekaan negara pada tahun 1957. Tanpa kestabilan dan kerangka pentadbiran yang diwujudkan oleh PTM 1948, mungkin jalan ke arah kemerdekaan akan jadi lebih sukar dan berliku. Ia sediakan landasan yang kukuh. Baiklah, itu sahaja kupasan kita untuk kali ini mengenai Bab 5, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Harapnya perkongsian ringkas ni dapat bagi anda semua pemahaman yang lebih mendalam. Itu sahaja dari kami. Jumpa lagi di episod seterusnya.